Manakala Hotel di Sarawak mampu menampung kira-kira 10,000 pengunjung yang bakal hadir semasa Temasya Sukma ke-21 Sarawak 2024 bulan depan. Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu berkata, keyakinan itu adalah berdasarkan kemampuan Sarawak menampung 26,000 pengunjung semasa Festival Hutan Hujan Sedunia RWMF bulan lalu. Hotels, because it's throughout Sarawak, we have big events. Mm-hmm. If you remember our rainforest, mm-hmm. yeah, World Rainforest, mm-hmm. Rainforest World Music Festival, mm-hmm. that was held just last month, mm-hmm. yeah, 28, 29, 30. Mm-hmm. That 3 days, we have 26,000 people who come in. Mm-hmm. So we were okay. Okay. So I believe we will be okay. Be ready. Okay. Thank you. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri sesi Johor Randau terbitan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS di Studio UKAS pada Selasa. Tambah Datuk Sebastian, penganjuran Sukma juga bakal membuka peluang ekonomi bukan sahaja di Kuching, malah meliputi seluruh Sarawak. Nali, yes. Now, if we look at this time, the overall, the number of events, some events not held outside Kuching, mm-hmm. yeah. In Miri, for example, mm-hmm. we have 6 games in Miri. Mm-hmm. So from there, we expect a lot of people coming down from Brunei. Mm-hmm. So that will increase the number of visitors coming mm-hmm. into from Brunei.